Okay, kita mula dengan soalan pertama. Cikgu, kalau nak kurangkan grow up, grow down, kamu pastikan kertas soalan pada kamu. Okay, soalan satu, cikgu bagi fungsi gradatif. Lepas tu cikgu tanya apakah titik koordinat Q. So kalau kamu tengok titik koordinat Q itu tempat pintasan Y. So pintasan Y, kalau awak fungsi gradatif, pintasan Y, cikgu panggil orang. Orang yang tak hantar jawapan. Syasha, kalau nak baca pintasan Y daripada satu fungsi yang diberi, kita baca nilai A ke B ke C? Pintasan C. Okay. Ataupun satu cara lagi ialah kita tahu pintasan Y X yang sama dengan kosong. Kita ganti X sama dengan kosong ke dalam sama pun bolehlah. So kamu dapat negatif 5. Tapi dia nak koordinat titik. So kita tulislah ya, kosong negatif 5. Ya. So P, cikgu tanya apakah titik maksimum bagi P. So kita boleh gunakan rumus pasti simetri. Negatif B bagi 2A, ganti nilai saja, dapat 3. Dan dapat nilai 3, masuk ke dalam persamaan, dapatlah titik maksimum. So kaedah ini betul. Kalau soalan ini tanya, apakah pasti simetri? Apakah jawapan dia? Kalau cikgu tanya, apakah pasti simetri? Nurudi? Saya tak tahu cikgu. Ni tak tahu. Kan pasti simetri kan rumus ini. Tak tahu langsung. Saya buat tu saya buat cara lain sikit. Okay, you buat cara apa? Saya apa tu? Saya cari X dulu. Pintasan X. Pintasan X. Lepas tu saya tambahkan yang 1 dengan 5, lepas tu bagi 2. Dapat 3, saya masukkan nilai X dalam boleh, cara itu pun boleh. Tapi cara itu terhad kepada soalan yang ada pintasan X. Ada soalan yang ada pintasan X. Faham tak? Contohnya kalau sekarang saya punya graf macam ini. So katakan P ini, kalau awak dapat dia ialah 3, 4. Okay. Soalan ini kalau cikgu tanya, awak tak pakai cara tadi tak boleh lah. Tapi untuk soalan ini, yes, kamu boleh pakai cara ini. Awak dapat dulu apakah pintasan S, kamu akan cari tengah-tengah. So, apa jawapan kamu? Cikgu nak jawapan sahaja. 3, 4. Okay. So, cara tulis? 3. 3, 4. Itu kalau cikgu tanya titik maksimum, titik minimum. Kalau cikgu tanya paksi simetri? 3. Dia nak 3 ke dia nak 4? Kalau cikgu nak paksi simetri? 3. 3. Macam itu cukup. Okey. Ini yang cikgu nak highlight di sini ya sebenarnya. Okey, bila cikgu tanya apakah paksi simetri, kamu tak boleh tulis 3 saja. Kamu mesti tulis X sama dengan 3. Wajib tulis ya. X sama dengan 3. Macam soalan ini, cikgu tanya apakah titik maksimum minimum. So, cikgu tak kisahlah kalau kamu tulis ini. Janji nanti awak tulis koordinat 3, 4, cikgu bagi apa betul. Eh? Kalau macam, macam Nabi punya, dia ditulis S sama dengan 3. Baru dia akan dimasuk dapat nilai Y. Lepas tu dia tulis 3, 4. Itu pun okey. Kalau soalan tanya apakah titik maksimum, apakah titik minimum. Tapi kalau soalan tanya apakah pasti simetri, wajib depan itu mesti tulis X sama dengan. Sebab pasti simetri adalah satu garis. Maksudnya pasti simetri sebenarnya ialah garis ini. Satu garis ini. So garis ini nama dia X sama dengan 3. Kalau kamu cakap 3 saja dia bukan satu garis. Boleh faham? Ni, kalau titik maksimum, titik minimum tak kisahlah. Janji lepas itu kamu tulis dalam bentuk koordinat 3, 4. Tapi kalau soalan tanya apakah pasti simetri, wajib tulis X sama dengan 3. Nak pakai kaedah Nuruddin boleh. Tapi bukan semua soalan boleh. Sebab bukan semua soalan ada pintasan X. Kita tahu kan untuk gradatif, kadang-kadang dia ada 2. Kadang-kadang dia ada 1. Kadang-kadang dia tak ada langsung. So yang kes ini okey. Tapi bukan untuk semua kes eh. Boleh ah? Nabil tak masuk kan? Okey, Nabil tak masuk, cikgu tak cakap apa-apalah. So Faris sebenarnya sama dengan
saya pegang Adam eh, sama dengan Adam eh, so tak ada apalah, okeylah eh. So ini titik maksimum minimum cikgu tak kisahlah. Tu, tapi digalakkan tulis sebenarnya, tapi tak tulis pun tak salah eh, tak tulis pun tak salah. Hanya kalau pasti simetri wajib tulis. Eh, boleh ya? Eh? Tapi penulisan ini sebenarnya lebih baik eh. Penulisan ini sebenarnya lebih baik. Okey, kalau apa-apa kamu nak tanya terus cakap dengan saya, kalau dia je go through saja dah. Sebab hari ini nak jalan 15 soalan ni banyak. Apa-apa terus tanya eh. Okey, cikgu pergi kepada soalan 2. So, sudah tinggal Adam seorang saja. Okey, cikgu bagi 3 titik dalam satu sata kartesian. Lepas tu cikgu kata PQ selari dengan pasti X. So, bila PQ selari dengan pasti X, kita bila nampak ini Y, kita tahulah sepanjang garis ini semua adalah Y. So, betul lah. Terus tahu ini ialah 0, 8. Eh, kadang-kadang tak tengok soalan, tapi tengok maklumat yang bagi, kita boleh tulis dulu. Okay, sorry, cikgu besarkan sikit eh. Kita boleh tulis dulu. Sebab ayat ini eh, garis lurus selari dengan pasti Y, maka kita tahu untuk garis ini, dia punya Y sentiasa 8 sebab ini. Eh, sebab ini eh. Okey, lepas tu cikgu bagi diberi power PQ sama dengan 2OS. PQ di mana? Okey, PQ sama dengan 2OS. Okay. Sebenarnya di sini awak boleh nampak jawapan dia. Eh, sebab OS panjang ini. Okay. Panjang PQ di sini. Panjang PQ di sini. Tapi pada masa yang sama, saya boleh turun dia ke bawah kan? Okey. Cikgu cari seorang. Amir, panjang OS berapa? Tengok tahu. Amir boleh cakap? Amir? Amir tak boleh cakap ya? Ah, boleh, okey. Amir? OS, berapa panjang dia? Tengok tahu. OKS ke? OS, OS. Panjang OS. OS. 6. 6 eh. So kalau PQ ialah 2 kali OS, eh PQ. Ya. Yeah. PQ ialah 2 kali OS, maka berapa panjang PQ? 12. 12. So boleh tahu tak berapa nilai ini? Nilai K ini. Nilai K 12. Ah, 12. So sebenarnya tengok aja tahu. Okey, kita tengok soalan eh. Soalan tanya apakah nilai K. Kalau kamu tengok maka pun mamak aja. Eh, mamak aja. Setakat faham aja eh. So K sama dengan 12. Cikgu tak cakap apa-apa lah ya. Saya terangkan. Okey, persamaan garis lurus PS. PS adalah satu garis condong. Eh, PS ialah satu garis condong dan macam cikgu katalah kalau dia ialah satu garis condong mesti dapat dua maklumat. Dua maklumat itu boleh keserunan, boleh pindasan X, pindasan Y ataupun titik koordinat. Mesti cukup dua maklumat baru kita mungkin bentukkan persamaan. Eh, cikgu tak panggil Adan sebab Adan sudah buat betul. Cikgu panggil orang lainnya. Okey, Faris. Apakah dua maklumat awak tahu tentang garis PS? Titik S. Titik S, negatif 60. Dan titik P 08. Titik P 08. So kita ada dua maklumat. So langkah pertama cari keserunan. Nak pakai formula apa? Y2 tolak Y1 bagi S2 tolak S1. Ya. Okay. So langkah pertama kita cari keserunan. Ya, macam you kata lah ya. Y2 tolak Y1 bagi S2 tolak S1. Kita dapat 4/3. Langkah kedua cari pindasan Y. Cikgu kurung atas balik. You ada pindasan Y tak? 8. Sebenarnya ada, ya, 8. Awak ada sudah. Tapi tak apa, macam Adan tak nampak, dia pergi buat lagi. Okay? Dia ada keserunan, dia ada satu titik, dia ganti masuk, dia tetap boleh dapat 8. Tapi sebenarnya tak payah, tengok tahu. Okay? Tapi kalau tak nampak, awak nak buat semula pun tak apa. Eh? So kita ada keserunan, kita ada pindasan Y, langkah terakhir salin balik persamaan lah. Y sama dengan MX tambah C. Eh, boleh eh? Soalan jenis ini boleh keluar dalam matematik tambahan juga. Eh? Ya, yeah, so ini soalan 2. Kalau apa-apa nak tanya terus sekat terus tanya aja eh. Potong dulu aja tak ada masalah eh. Okey, soalan 3. Gabungkan dua pernyataan ini. Pilih atau aja untuk membentuk pernyataan majmu. Seterusnya nyatakan tentu
Seterus tentukan nilai kebenaran pernyataan maksimum tersebut. So macam soalan BM lah. Hanya soalan PM, biasanya kita bukan tiap kali letak atau tang. Kita mungkin boleh letak kata hubung lain. Yang ini tak ada. Ini mesti atau. So kalau kamu tengok atas dengan bawah, satu cakap bilangan bilangan bucu, satu cakap isi padu, dia tak ada tak ada yang direct punya. So kita gabung aja lah. Gabung aja. Contohnya ini ya. Kau mempunyai satu pucu, tang dia suruh atau ke dia suruh dan. Gabungkan dua pernyataan P dan Q menggunakan perkataan atau. Sorry. Tang salah. Dia minta kita gabungkan dengan atau. Kan? Nanti dia tengok skema sekejap. Kenapa tadi cikgu rat? Sorry. Cikgu salah tengok. Ini. Adam. Ikut arahan. Dia kata atau aku kena ikutlah. Tak ada, tak payah tukar apa-apalah. Yang kalau awak nak ubah isi padu kong tu ialah tadi punya. So, awak pakai near bolehlah. Kalau awak nak cakap isi padu kong pun okey je. Boleh lah. Tapi ini awak tak dapat makalah sebab cikgu minta atau awak pakai dam. Tapi sebab memang bila gabungkan ini, ada dua pilihan. Satu boleh dam, satu boleh atau. Tapi soalan ini dia wajibkan kita pakai atau, so kita ikut sahaja. Okay, lepas tu dia tanya kita, benda ini benar ataupun palsu. So kalau benar ataupun palsu, untuk atau awak perlu satu pernyataan betul, dia sudah betul lah. Okay. So kau mempunyai satu bucu, betul. Isi padunya 1/3 pint J kuasa 2 T pun betul. Dua-dua betul lagi lah. Benar lah. Okay. Kalau letak dam pun benar, letak atau pun benar. Katakan keluar dalam satu soalan, cikgu bagi satu pernyataan maksimum, ada perkataan dan atau ini. Jika kamu tidak faham apa yang dia cakap ataupun cikgu saya tidak boleh tentukan benda ini benar ke palsu, kamu ingat aja. Kalau atau, sentiasa pilih benar, peluang lebih tinggi. Kalau dan, cuba pilih palsu. Jika tak faham, tapi kalau faham, awak ingatlah ya. Kalau atau, asalkan ada satu benda, dia adalah betul. Dia adalah benar. Kalau dam, kita cari salah pula. Asalkan ada satu yang salah, dia akan jadi palsu. Boleh ya? So, soalan macam ini ya. Sebenarnya bila atas ini awak salah, bawah ini awak tak dapat markah. Walaupun awak jawab betul. So, macam ini, terus dua markah hilang. Hati-hati ya. Adam, jangan buat kesalahan macam ini. Terus hilang dua markah. Okay, soalan P. Cikgu minta awak bentukkan lengkapkan kesimpulan di bawah. So ada premis punya. Kalau kamu tengok soalan premis, kalau dia mula dengan perkataan semua, jika awak ingat itu ialah jenis pertama. Jenis pertama, faham ke tak faham, sebenarnya awak tengok ini ajalah. Okay, awak akan tahu dua ini mesti sama. Okay, dua itu. Ini tak ikut premis yang betul ni. Kalau kamu kaji balik sebenarnya soalan ini cikgu tak boleh tanya macam ni. Awak cek balik. Kalau premis satu, premis dua, kesimpulan mula dengan perkataan semua punya, yang atas ini mesti ini, yang belakang tu mesti bawah. Maksud saya sepatutnya lah, tapi cikgu tak persilatnya. Okay, sepatutnya sini ialah 64 ialah gandaan 4. Bawah itu 64 boleh dibahagi tepat dengan 2. Ini baru ikut bentuk yang betul. Ini mesti sama. Kemudian premis 2 ikut depan, kesimpulan ikut belakang. Sepatutnya. Awak tengok balik ya, yang pattern yang ada dalam buku teks. Soalnya cikgu tak tahu nak cakap apalah. Tapi kalau dia sudah pakai belakang, kita pakai depan sajalah. Tapi sebenarnya tidak boleh buat macam tu. Okay, cikgu pun write aja lah sebab itu skema yang dia bagi. Okay, cikgu tanya, dia ialah jenis deductive ataupun inductive.
Macam mana bezakan deductive dengan inductive? Zafan, macam mana bezakan deductive ialah? Inductive. Satu umum kepada khusus, satu khusus kepada umum. Inductive ialah umum kepada khusus. Terbalik ko. Terbalik. Inductive ialah umum. Inductive. Kepada khusus. Kalau inductive khusus kepada umum. Cikgu salah ke? Kejap. Cikgu salah ke awak salah? Saya salah. Ha? Awak salah ke saya salah kejap? Ha? Okay. Inductive. Oh betul lah. Khusus kepada umum. Inductive. Inductive umum kepada khusus. Deductive umum kepada khusus kan? Deductive. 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 Umum tak pun salah. Siapa boleh jumpa dengan cepat? Hujah. Okay. Deductive ialah khusus kepada umum. Terbalik. Deductive khusus awak yang betul. Oh, saya betul. Sorry. Ini di sini. Sini. Saya kusilah. Okay. So, baik. Kalau ini dia mula dengan semua, dia mula dengan umum. Kita pergi khusus kan? So, sepatutnya Kejap. Khusus induktif. Ini khusus umum, deductif. Khusus. Balik dia. Ada khusus. Induktif umum kepada khusus. Apa tu apa? Membuat kesimpulan berdasarkan terbalik. Cikgu cakap betul. You cakap salah. Cikgu baca buku. Deductive ialah proses membuat kesimpulan khusus berdasarkan pernyataan umum. Okay, kalau inductive ialah membuat kesimpulan umum berdasarkan kes-kes khusus. Cikgu ni macam budak tadika juga. Tengok perkataan saja, dia tak tengok ayat dia. Cikgu betul, awak salah. Deductive ialah umum kepada khusus. Kalau inductive, khusus kepada umum. So kalau kamu tengok premis satu ini, semua, mula dengan semua, maksudnya umum lah. Kemudian kita buat kesimpulan yang khusus. So jawapan yang betul untuk ini ialah deductive ya. Betul ke? Deductive. Boleh ya? Boleh bagi saya contoh khusus kepada umum punya? Khusus kepada umum yang kita selalu buat contohnya ini. 2 kali 1 tambah 3 sama dengan 5. 2 kali 2 sama dengan 3 sama dengan 7. 2 kali 3 tambah 3 sama dengan 9. Lepas tu kita buat kesimpulan. Apa kesimpulan dia? Zafan, sambung. Apakah kesimpulan dia? N sama dengan salah. 2 kali N tambah 3. Sama dengan ada N sama dengan di depan ya. 2N tambah 3. Lepas tu? N sama dengan 1, 2, 3. N sama dengan 1, 2, 3. Okey, wajib belakang letak 3 titik sebab sebabnya cikgu sini pun ada 3 titik eh. Dan sini ada koma eh. Jenis ini kita panggil inductive. Kita buat kesimpulan umum berdasarkan penyataan kes-kes khusus. Buat kesimpulan umum berdasarkan kes-kes khusus. Yang soalan ini ialah dia ada satu penyataan umum, kita buat kesimpulan khusus.
So jawapan ini deduktif, jenis ini induktif. Tajuk ini sebenarnya dia tak susah, tapi susah ialah banyak istilah. So kalau awak salah, tak ingat istilah, memang soalan ini susah kamu nak jawab lah. Ada apa lagi nak tanya? Sorry. Dia sudah bergerak. Kejap. Apa yang saya tekan? Teacher. Ha? Ada orang kalau yang induktif pula macam mana? Induktif, tadi contoh tu yang cikgu suruh jawab tu. Apa sama dengan apa, apa sama dengan itu, kemudian awak buat satu kesimpulan umum. Oh. Itu contohnya lah. Ataupun ada orang mungkin kata, mana cikgu pergi ? Apa jadi kepada saya punya ni? Kejap lah. Contohnya, apa lagi kita buat? Okay, contohnya, ini bukan matematik punya lah. Contohnya, Faris rajin, Amir rajin, Jafang rajin. Semua, kemudian kamu semua pelajar 5 sains 2 kan? Saya kata semua pelajar 5 sains 2 rajin. Maksudnya cikgu ada berapa kes khusus, kemudian buat satu kesimpulan umum. Itu induktif. Apa jadi kepada soal graf saya? Kejap lah. Saya tak boleh sentuh dia sudah. Kejap. Jadi cikgu buka balik. Yang deduktif sebenarnya dalam matematik kita banyak buat deduktif. Kita ada rumus. Daripada rumus kemudian kita selesaikan setiap kes yang ada. Itu ialah deduktif. Sebenarnya kerja matematik adalah satu kerja deduktif bila kita gunakan rumus untuk buat sesuatu. Okey. Boleh ya? Ada apa lagi nak tanya? Sorry ya, scroll kejap. Ada apa lagi nak tanya tentang soalan ini? Tanya cikgu semua. Okey, soalan 4. Okey, Raja menunjukkan sebidang tanah seluas 13,800 meter persegi berbentuk trapezium yang dimiliki oleh Encik Syamri. Dia cadang membina pagar. Biasanya kalau soalan yang bercerita ni, bila awak tengok istilah pagar, biasanya dikaitkan dengan apa? Okey, siapa pula? Sasha boleh cakap ke Sasha? Biasanya kalau kamu tengok pagar, biasanya dia dikaitkan dengan apa? Perimeter ke luas? Perimeter. Nah, biasanya dikait dengan perimeter. Tapi soalan ini sebenarnya dia sangat baik hati. Dia kata hitung perimeter tanah tersebut. Soalan kebat yang sebenar dia sebenarnya akan tanya hitung panjang pagar. Okay? Hitung panjang pagar. Dia lupa ni. Sampai sini dia tanya perimeter balik. Okay? So, 13,800 ini ialah apa? Sasa sama jawab lah. Ini ialah apa? Kamu tengok unit dia. Kadang kalau kamu tak tahu unit dia. Luas. Luas. Faham tak? Di sini sebenarnya ada kan seluas. Tapi kalau kamu tak nampak, kadang-kadang tengok unit boleh menolong kita. Kalau kamu nampak meter padu, itu biasanya dikaitkan dengan isi padu. Kalau tengok meter padu dikaitkan dengan luas. So luas trapezium. Luas trapezium ada dalam senarai rumus ya. Kalau kamu lupa, kamu rujuk saja senarai rumus. Tak payah hafal sendiri ya. Ada dalam senarai rumus. Okay. Setengah kali panjang dua sisi yang selari kali dengan tinggi sama dengan dia. Okay. So kamu dapat ini. So, kalau kamu tidak erti macam mana selesaikan ini, boleh ya terus tekan calculator, shift calculate dapat jawapan nilai X. Okay. Tengah-tengah ini tak tunjuk pun tak apa. Okay. So, kalau untuk siapa tidak boleh buat algebra punya, jangan berhenti. Jangan berhenti. Sama buat aja. Sebab awak boleh pakai calculator, shift calculate. Kalau putih, shift calculate sama dengan lah. Kalau hitam, shift calculate. Eh. So kamu dapatlah nilai X. Tapi soalan bukan nak nilai X, soalan nak perimeter. So kita jumlahkan semua sisi inilah. Jumlahkan semua sisi ini. Ingat dia bila soalan tanya perimeter, kalau nak jumlahkan semua sisi, kalau boleh jangan lompat-lompat. Lompat-lompat sangat bahaya. So awak pilih aja. Awak boleh pilih mana-mana satu sisi, kemudian ambil nilai ikut urutan jam ataupun lawang arah jam. Jangan lompat-lompat. Lompat-lompat sangat bahaya.
So ini ambil 150, 70. So dia ambil lawan jam ya. Okay, 70, 150. Kemudian masukkan nilai X. Lepas tu dapat jawapan 500 meter. Okay, soalan ini tak susah kan? Okay. Ada apa nak tanya? Ada cakap ya? Kamu tak payah sebut salin ya. Nanti cikgu akan bagi PDF kepada kamu. Okay, soalan 5. Ada 3 buah buku sejarah dan 2 buah buku sains di atas meja. 2 buah buku dipilih secara rawat. Satu demi satu tanpa pemulangan. So tanpa pemulangan awak akan tahulah nanti bila ambil buku kedua, kepalan kalian dia sudah lain. Sebab benda itu tak dipulangkan. Eh? Boleh dia tanya apakah kepalan kalian dia. So Adam dia boleh terus tulis saja, cikgu terpulang kepada kamu. Eh? Untuk siapa yang boleh tulis, boleh terus tulis macam ini sebab dalam exam memang inilah tempat dia nak bagi markah. Dia tak tengok gambar raja pokok kamu. Eh, tapi cikgu pakai Faris punya kalau tak silap saya. Ya. Cikgu pakai Faris punya lah sebab Faris punya ada gambar raja pokok. Kejap. Okay, cikgu pakai Faris punya sebab Faris ada gambar raja pokok lebih senang saya ceritakan. Ya. Eh. So mula-mula dia ada 3 buah buku sejarah, 2 buah buku sains. So 3/5, 2/5. Tapi sebab tak dipulangkan, itulah. Benda ni jadi per 4. Buku sejarah kurang 1, buku sains masih sama. Kali kedua pula buku sains dikeluarkan. So sejarah masih 3, sains 1. So lengkapkan gambar raja pokok ini baru jawab. So kalau 2 buah buku sejarah maksudnya inilah awak ambil kan. Inilah awak ambil kan. So inilah nombor 3/5, 2/5. So bila awak darat dapat 3/10. Eh? Lepas tu B, cikgu tanya sebuah buku bagi setiap mata pelajaran dipilih. Maksudnya dapat satu sejarah, satu sains lah. Buku yang lain subjek. So antara gambar. Faris, jimat masa. Tak payah lukis 2 kali kalau gambar raja pokok itu adalah sama. Faham eh? Tapi kalau masa awak banyak, awak nak buat 2-2, cikgu tak kata salah sebab gambar raja pokok tak ada markah. Tapi kalau boleh jimat masa sebab gambar raja pokok yang sama. Eh? So satu ialah inilah ya. Eh? Sejarah sains iaitu 3/5, 2/5 iaitu ini. Eh? Satu lagi ialah sains sejarah. 2/5, 3/5. Kemudian kita tambah. So dapat jawapan. Gambar raja pokok tidak ada markah. Tapi penulisan ini ada markah. So macam, cukup atas eh. Macam Adam, dia terus tahu saja dia tulis, boleh. Full mark. Dia dapat 4 markah. Okay. Macam Faris punya pun akan dapat 4 markah. Tiga sebenarnya tak tengok gambar raja pokok ini. Tapi macam dia katalah gambar raja pokok untuk senang kita dapat idea. Okey, Nabi tak ada tapi cikgu cakap kejap eh. Nabi dia bagi saya jawapan 5B 3/5. Lepas tu dia tak tunjuk sebarang pengiraan. Walaupun jawapan 3/5 ni betul kan kalau ya. Walaupun jawapan 3/5 ini adalah betul tapi kalau dalam exam tak ada markah. Sebab awak tak tunjukkan pengiraan. Benda itu bukan tengok tahu. Boleh eh? Nabi tak ada cikgu cakap aja takut kamu ada orang lakukan kesalahan ni eh. So soalan jenis ni, soalan kepalan kalian, awak boleh terus tulis kepalan kalian apa, darah apa, tambah apa, boleh. Tanpa gambar raja pokok. Tak apa. Tapi tidak boleh terus kepada jawapan. Sebab maka kaedah di sini. Okay? Maka kaedah di sini, kemudian jawapan wamat di sinilah. Okay? Sama juga untuk A, eh? Atas wamat. Jawapan wamat. Gambar raja pokok langsung tidak ada markah sebenarnya. Tapi cikgu galakkan kamu lukis supaya boleh nampak idea dengan jelas. Nah, tapi kalau kamu kata cikgu saya tak payah gambar raja pokok, saya berbayang aja macam Adam. Okey, tak ada masalah. Tapi bahaya ni eh, kalau salah habislah. Eh, tapi mesti tuliskan 3/10 mana tatanya. Eh, itu soalan 5. Okay, cikgu pergi kepada soalan 6 eh. Okay, soalan 6 ialah soalan rangkaian kan. Okay, cikgu minta awak lukiskan satu graf berbilang tepi dan mempunyai kelong. Jadi ada kelong sebab ini eh.
iaitu ada gelong. Dia ada gelong sebab kita ada huruf sama iaitu SS, QQ. So nanti di bucu S, bucu Q ada gelong. Berbilan tepi sebab apa eh? Berbilan tepi sebab apa? Nurudin? Bucu mana yang menyebabkan awak tahu dia berbilang tepi? Bagaimana cikgu? Dia kata graf yang kita lukis ini, satu ialah gelong. Gelong kita nampak titik itu huruf dia sama, SS, QQ. Satu lagi dia kata berbilang tepi. Mana yang berbilang tepi? Antara pucu-pucu yang banyak ni, mana nak tahu dia itu berbilang tepi? PRPSQTRQ berbilang tepi. Berbilang tepi maksudnya dua pucu yang sama tapi ada lebih daripada satu garis sambungkan mereka. Ada dua pucu yang sama tapi lebih daripada satu garis sambungkan mereka. Q dengan S. S dengan? Q. S dengan Q. S dengan Q. S dengan Q tak disambung punggung. Macam mana pula? Oh, S dengan T. S dengan T. ST dan ST ni. ST, ST. Dua kali. Dia bukan salah tulis tau. Maksudnya untuk pucu S, pucu T nanti ada dua garis. Kemudian di pucu S, pucu Q ada gelong. Yang lain tu normal. Okay, so cikgu, cikgu go through dengan cepat aja lah eh. So ini Adam punya, so kamu nampak Q dan S ada gelong. Kemudian S dan T ada berbilang tepi. Yang lain tu awak ikut dia aja lah. P sambung ke A, A, P sambung kepada S, Q sambung kepada T, A sambung dengan Q. Ikut aja lah eh. So Adam punya betul. Ada siapa lagi hantar seorang? Ada lagi? Sekejap. Lagi ada seorang. Okay. Faris punya pun cikgu check betul lah eh. Walaupun gambar raja nampak lain. Tapi yang pentingnya semua titik yang awak kata itu ada. Lepas tu cikgu nampak QS itu ada gelong. Kemudian ST ada berbilang tepi. Yang lain tu ikut dia. Dia kata P bagi A, you sambung. P bagi S, sambung. Q bagi T, A bagi U. Gambar raja dua ini nampak lain sebab awak punya kedudukan titik. So jangan risau. Untuk soalan ni cikgu, cikgu saya mana nak tahu P di mana, Q di mana, R di mana, S di mana. Sesuka hati awak aja sebenarnya tak kisah pun. Biasanya cikgu akan beritahu kamu ialah P, Q, R, S, T tu kamu cuba sambung dalam macam sekeliling dia. Maksud saya macam ni. Okay. Kamu sambunglah P, Q, R, S, T. Sekeliling. Elakkan buat P, Q, R, S, T. Sebab takut nanti P, Q, P, S dia macam petindih. So awak buat gelong. Tak kisahlah, tak payahlah. Mesti sama jarak semua tu. Tapi awak buat dia sekeliling. So dia nak sambung ke mana-mana satu titik tak diganggu. Elakkan buat mereka dalam keadaan segaris. Kalau awak buat mereka dalam segaris, nanti P, Q, P, S, awak susah nak lukis. Sebab dia nampak petindih. Walaupun awak boleh jugalah yang buat jenis macam ni. Naik atas turun balik. Tapi tak cantik lah. Tak cantik. So itu lukis keras. So Faris punya pun betul. Saya rasa dua orang kerja. Cikgu cek kejap. Tak ingat berapa orang lukis. Dua orang aja. So Faris pun betul. Adam pun betul. Lepas tu cikgu tanya bilangan tajam bagi pucu S. So kamu tengok aja lah berapa keluar daripada pucu S. So satu, dua, tiga. Gelong terus kira dua. So ada lima. Ada lima. Bilangan. Macam nak tulis eh. N ialah bilangan. V vertex. Tapi mana nak tahu vertex S eh. Okay. Tapi lima betul lah. Kerana penulisan dia. Pucu S sama dengan lima. Bilangan tajam bagi pucu S ialah lima. Ataupun NS ko. Bukan NV ko. Tapi lima betul lah eh. Ingat gelong kira dua eh. Itu soalan lima. So dua-dua betul eh. Faris betul, Adam pun betul eh. Walaupun gambar raja nampak lain. Okay, soalan tujuh.
pintar. Dia cikgu sempat saya makan sampai sini saja. Okey, soalan 7. Ini menunjukkan aras air yang direkodkan. Diberi Y mewakili aras air dalam meter, S mewakili masa dalam jam. So, inilah gambar aja dia. Soalan A, tanya amplitude. Amplitude ialah ini. Sebenarnya istilah aja. Kalau awak tak tahu istilah dia, awak tak boleh jawab. So, bila cikgu tanya apakah amplitude, sebenarnya cikgu tanya apakah beza ini. So, ini siapa? So, Adam mula-mula. Adam macam dapat 2.6? Saya tolak 4.2 dengan 1.6. Okay, betul eh. So, kita ada 1.6, 4.2. So, kita tolak dapat 2.6. Okay, terangkan macam dapat 2.9? 2.6 tu saya bahagi 2, jadi dapat 1.3. Jadi 1.6 tu tambahlah 1.3. Okay, boleh ya? So, dia tahu sini 1.3, sini 1.3. So, dia dapatlah 2.9. Okay, soalan nak apa kalau cikgu nak amplitude? Tadi cikgu dah kata amplitude ialah jarak ini. Soalan nak 1.3. So you tulis, oh you tulis saja. So sebenarnya 2.9 tu tulis ke tak tulis tak penting pun. Tak tulis, kan mungkin bawa pakai kot. Tapi sebenarnya tak penting di sini lah. Okay, sekarang lepas tu B dia cikgu tanya apakah tempo. So tempo ialah masa. So masa untuk satu ini ialah 16 jam. Tengok aja lah, tak ada apa. 16 jam. Okay, lepas tu cikgu kata fungsi ini terpelai diwakili oleh trigo. Dan cikgu bagi Y sama dengan A, B, A sin B, S tambah C. So suruh awak labelkan. So cikgu salin balik persamaan ya. Sebab cikgu nak orang lain buat. A sin B, S tambah C. Okay. A ini dikawal oleh apa? Nurudin? Amplitude. Amplitude dia. Hanya biasanya kita 2 negatif 2. Tapi sekarang sebab dia sudah bergerak. So kita nampak lain lah. So A kamu berapa? A 1.3. 1.3. Okay. Lepas tu. So bila dia ialah 1.3, sepatutnya sini 1.3, sini kosong, sini 1.3 kan? Okay. 1.3 macam mana boleh jadi 4.2? You tambah berapa? 2.9. Tambah 2.9. Ataupun sebenarnya kita tengok kosong paling senang. Kosong nak macam dapat 2.9 itu cara paling cepat eh. So 2.9 ni sebenarnya ialah nilai apa? B ke C? Dari C. C. So ini tempat 2.9. So kita tinggal lagi 1B. Okay. Biasanya, biasanya bila kita tengok graf macam ini, ada berapa X? Satu. Satu. Tapi waktu itu, bawah ini sepatutnya berapa? 16. Ini yang dia bagi. Kalau sekarang cikgu tak bagi bawah ini, graf trigo, kalau cikgu suruh awak lakarkan untuk sin. Kalau awak buat satu pusingan, belakang sepatutnya berapa? Bawah ini sepatutnya berapa? 2pi. 2pi kalau max tambahan dalam unit radian. Kalau unit tajam? 360. 360. Sepatutnya sini 360. Tapi sekarang dia tulis 16. Okay. So untuk sampai 360 dia sebenarnya perlu berapa pusingan? Maksudnya sekarang 16 baru dapat satu pusingan. Saya kena darab berapa? Saya kena darab berapa supaya saya dapat 360? Macam nak kira? Doktor 2.5. Berapa? Doktor 2.5. Okay. So satu kena kali 22.5 baru dapat 360. So di sini awak kena tulis 22.5. Bukan 1S.
Boleh? Adan. Sini ya. Bukan 1x tapi 22.5. Ya. Yeah. Sebab dia bukan ending di 360. Kalau radian ending di 2 pi lah. Tapi max sebab kita 360 tajam kan. So dia sepatutnya ending 360 tajam tapi sekarang dia baru ending 16. So kamu kena bayangkanlah untuk sampai 360 tajam saya kena tarak berapa. Boleh ya? Adam okey ke? Okey teacher. So ini saja silap ni ya. Okey soalan lah. Faris punya. Sorry Faris, cikgu lupa tengok awak punya. Sebab cikgu tak semak lagi tadi. Eh. So tadi sini dah. Sama kan tadi? Sekejap. 1.3 sama, 16 sama. You punya ini. Oh, okay. Faris punya betul lah. Sorry. Tadi cikgu tak sempat semak. Faris punya betul lah. Itu dia yang kenapa tepat 22.5 eh. Okay, cikgu sambung. Soalan 8. Kejap, tengok berapa orang jawab dulu. Okay, seorang. Okay, soalan 8. Kama dan rakan ke sebuah restoran setelah selesai menonton filem. Dia memesan 2 gelas minuman. Okay, so ada 2 minuman. Ini soalan persamaan serentak kot. Okay, so satu latte, satu ialah lychee ya. Yeah. So Adam wakilkan satu dengan X, satu dengan Y. Adam, SY ini bilangan, harga. S dan Y ini mewakili apa? Bilangan, cikgu. Bilangan, ya. Eh? So inilah bilangan, ya. Eh? Okay, bilangan gelas latte, bilangan gelas lychee lah. Okay, so ayat pertama, direct translate saja. Harga segelas minuman latte ialah 4 kali. Bilangan ke? Kalau bilangan, ada yang awak tulis ini ialah bilangan. Bilangan gelas minuman latte adalah 4 kali bilangan gelas minuman lychee. Teacher, silap. Harga. Harga bukan bilangan. Bukan bilangan tapi harga. Biasanya dua kemungkinan lah. Okay, dan benda ini penting sebab apa? Kalau bilangan, nanti awak punya jawapan mesti integer. Kalau harga tak kisah. Sebab duit kan kita berikan dua tempat pulang. Kalau bilangan, dia mesti integer. Kalau bukan integer, something wrong. Okay, so ini sebenarnya ialah harga. So direct translate ajalah ya. Harga latte maksudnya X adalah 4 kali sama dengan 4 kali 4 darab. Okay, harga segelas lychee. So X sama dengan 4Y betul. Okay, jumlah gelas, jumlah harga. So jumlah harga kita kena darab ya. 2 gelas minuman latte. So 2X. Kemudian 3 lychee, 3Y. Jumlah harga dia 27.5 betul. Okay, lepas itu dengan menggunakan kaedah matriks. So kalau nak gunakan kaedah matriks, awak kena pastikanlah SY mesti di sebelah, nombor di sebelah. So itu sebabnya ada mesti buat macam ini. Lepas tu kamu nampak sini X, sini Y. So ini kita tulis SY. Okay, lepas itu apa? Apa yang ada di sini? Di belakang. So tinggal lagi kali di depan ini. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So pakai ini. Betul lah. Okay. Soalan ini kamu memang tidak boleh gunakan teknik persamaan serentak eh. Kalau pakai teknik persamaan serentak, dia tak bagi markah. Dia tak bagi markah eh. Okay, lepas tu penulisan eh. SY sama dengan 1 per AD tolak BC, betul. Tukar tempat, tukar tanda. Okay, penulisan ini betul. Okay, lepas itu awak sebenarnya memang boleh macam inilah, lompat terus pergi kepada jawapan. Eh, kalau tidak awak manual kira pun boleh. Manual kira pun boleh. So kamu dapat 10, 2.5.
So itulah harga dia, RM10, RM20.50. So tulis jawapan dalam dua tempat perpuluhan lah, lebih selamat lah. Ada masanya dia terima, ada masanya tak terima. So selamat melibatkan duit dua tempat perpuluhan. Max tambahan pun sama kan, melibatkan duit dua tempat perpuluhan. Dan mesti tulis keluar, tak boleh tinggalkan jawapan macam ini. Kalau tinggal jawapan macam ini, kamu tidak dapat markata akhir. Maksudnya awak akan minus 1 mark. Okay, ya? So penulisan pun penting. Soalan ini bukan setakat jawapan betul, penulisan pun penting. Penulisan ini adalah betul. Di mana tempat letak sama dengan, di mana tempat letak kurungan, itu semua tak boleh silap. Ya? Cikgu pergi kepada apa-apa terus tanya. Cikgu pergi kepada soalan 9. Okay, dia berumur 25 tahun dan merupakan seorang perokok, memiliki polisi insuran perubatan dengan peruntukan tidak tiba 300. Okay, koinsuran 80-20 dalam polisinya. Dia mendampar polisi kritikal. So ini kena ada jadual kan? Dia terus pagi menambah polisi satu sini. Oh, dia sudah terus pagi. Dia sudah terus pagi kadar premium. Yang kalau kamu masih ingat dalam buku kerja, kita kan ada satu jadual. Itu untuk dapat kadar premium. Tapi soalan ini dia terus pagi. So, kita pakai ajalah. Kita terus pakai ajalah. Sebab dia 25 tahun, sebab dia perokok, itulah kadar dia. Lain orang, lain kes lah. Okay? So, so pakai saja formula kan, polisi dia bahagi 1000, bagi 1000 sebab dia tulis tu kadar premium bagi setiap 1000. Okay, so bagi 1000 tarak dengan nilai yang dia bagi, kadar itu 1.77. so kamu dapatlah 265.50. ini premium tahunan. Okay, betul, formula betul. Okay, formula ini exam bagi ke, saya pun tak ingat sudah, exam bagi ke nilai, siapa ingat? Siapa ingat exam bagi ke tak bagi? Saya tak ada senarai rumus. Kamu check lah, saya tak bawa senarai rumus di sini. Okay, B, kos yang perlu ditanggung oleh Luqman kalau kos perubatan dia. So dia ambil co-insurance 80-20 kan? Tapi sekarang dia tanya Luqman, bukan tanya syarikat. So maksudnya dia akan tanggung 20%, tapi kena tolak tidak tiba dulu. Kita tolak tidak tiba, kemudian kira 2%, awak dapat 6,000. Okay? Dan jangan lupa tidak tiba itu siapa tanggung? Dia sendiri tanggung. So kita kena tambah balik. Tambah balik 300. So betul lah, 6,300. Boleh ya? Ada apa nak tanya? Ini formula saja. Awak ingat step dia saja. Cikgu pergi soalan 10. Cikgu tengok kejap. Soalan 10 rasa 2 orang. 1, 2. Cikgu satu-satu tengok sebab tak sempat sembat tadi. Okay, kita ada set semester 3-15. Cikgu pastikan semua nombor ada dulu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, semua nombor ada. Okay, okay, F, bulatan F pastikan ada 4, 7, 8, 11, 12. Betul. G ialah faktor bagi 36. So kita kena buat dulu faktor bagi 36. Okay, cikgu tak mahu tulis bawah. Okay, nak atas sikit supaya awak tak boleh tengok jawapan. Oh, sini pun ada jawapan. Kejap, cari satu tempat yang tak boleh nampak jawapan. Okay. Nuruddin, faktor bagi 36? 1, 2, 1 tarak awal bagi 36. 36 bagi 1. 36 kali 1. Tapi 36 kita tak ambil sebab dia sampai 15 sahaja. Oh, so, apa lagi faktor bagi 36? 2. 2 kali? 2 kali.
18. Tapi sekali lagi 18 untuk soalan kita tak ambil sebab lebih daripada 15. Okey, sambung. 3. 3 kali jadi 12. 12. Okey, ada lagi? 6. Kamu jangan lompat. Ada lagi kan? 4 boleh tak? 4. 4 dengan baik, 9. 9. Lepas tu? 6. 6. Okay. Bila kamu nak fikirkan ya, Fatu pagi 36, cikgu sebenarnya tidak galakkan kamu lompat-lompat tau. Kita mula daripada nombor yang paling kecil. Slow-slow kita fikir. 1 boleh tak? 2 boleh tak? 3 boleh tak? 4 boleh tak? 5 boleh tak? 6 boleh tak? Sebab takut kita tertinggal. Dan bila awak fikir 1, terus otomatik fikir pasangan dia. 1 kali 36, 2 kali 18, 3 kali 12. Kalau kamu tengok cara saya tulis, cikgu tulis atas, tulis bawah. Kemudian cikgu main slip di dalam. So bila cikgu fikir 4, 4 kali 9. Okay, 5 tak boleh, cikgu fikir 6. 6 kali 6, cikgu akan berhentilah sebab cikgu tahu tak ada kemungkinan lain. Okay? So itu cara fikir Fatul dengan betul. Kamu jangan lompat-lompat. Macam cepat bila awak lompat-lompat, tapi bahayanya kalau tertinggal satu. Okay. So untuk G ialah satu tak boleh, sorry. Satu keluar. Dua pun tak boleh kan? Tiga boleh tak? Nuruddin, tiga boleh tak? Tiga boleh. Boleh. So itulah yang dapat ini ya. 3, 4, 6, 9, 12. 3, 4, 6, 9, 12 untuk G. 3, 4, 6, 9, 12. Okey, betul? So, kamu akan nampak F dan G ulang di 4 dan 12 eh. So, betul? Okey, apa lagi? H ialah gandaan 5. Okey, cikgu sengaja tutup. Okey, gandaan 5. Sasha, gandaan 5. Lima, 10, 15, 20, 20 dan seterusnya. Tapi kita akan berhenti di mana? 15. Sebab dia punya sixth semester sampai 15 saja. So kita ada 5, 10, 15. So kalau kamu tengok sini langsung tak ada 5, 10, 15. So satu bulatan yang diasingkan lah . 5, 10, 15. So tinggal lagi dua nombor belum dibincang dalam soalan ini, awak letak di luar je lah. So gambar aja ini betul. Kejar cikgu cek. Sorry ya, kena jadi sangat kecil sebab nak cek Faris punya. Faris punya 5, 10, 11, 3, 6, 9, 4, 12, 11, 8, 7. So Faris punya you pun betul . Walaupun susunan awak lain dengan Adam, tapi awak punya pun betul . Dua-dua betul . So cukup balik . Okay. A sudah jawab. B, cikgu tanya senaraikan unsur bagi F kesatuan G pelengkap. Okay. Shasha, kesatuan iaitu U itu dan pelengkap. Mana satu kena buat dulu? Pelengkap dulu. Susunan awak kena ingat . Pelengkap macam kuasa. Yang U itu macam tanpa tolak darab bahagi. So kuasa buat dulu. Pelengkap. Kalau ada kurungan, kurungan buat dulu. Kalau tak ada kurungan, kita akan buat pelengkap. Okey, pelengkap bagi G. Pelengkap bagi G. Okey, cikgu sudah label tempat ini 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 tempat. So pelengkap bagi G. Mana tempat dia? Selain G. So apa dia? 1, 5, 4. Okay. Cikgu tidak gunakan nombor di dalam ini dulu sebab banyak sangat.
So ambil ataupun awak boleh pakai A B C D E supaya senang. Okey. Lepas itu ini ialah F. F kita ialah 1 dan 2. So kalau saya nak ambil kesatuan, Sasha, sepatutnya saya kena ambil ini 154. Kalau kesatuan 254. Satu tak nak. Tak. Ambil semua. So sepatutnya. Ambil semua. So sepatutnya 1 2 4 5. So kamu kena senaraikan 1 2 4 5. Maksudnya 369 je, tak payah label. Ya, itu lagi. Ya. Cikgu tak percek kejap. Takut semak cepat salah ni. 4, 5, 7, 8, 10. Si yang nombor yang awak senarai ini sebenarnya tak payah ikut susunan. Tak payah ikut susunan. Hanya ikut susunan pun betul, tak ikut pun betul. So B, cikgu tanya berapakah bilangan? Fungsi yang sama kan? So bilang aje lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 10. Betul. Ya, cikgu check Faris punya kejap lah. Faris punya 7. Okay. Faris punya salah kan? Faris pilih 7, 8, 11. Tempat ini 5, 10, 5, 10, 15. Tempat ini 3, 4 ini. Faris, you silap di mana eh? Kenapa you pilih macam ini? Faris, cikgu ikut awak. Kita buat sekali. Awak buat macam mana dapat benda ini? Cikgu mula. Tak. Ni saya rasa sebab saya nampak 4 dengan 12 tu dekat G, lepas tu saya terus tak bubuh. Okey. So, maksudnya awak hanya, awak sebenarnya hanya buat G pelengkap. Betul? Awak buat G pelengkap, tak buat pun F kesatuan. Eh? So tempat ini salah lah ya. Bila ini salah, otomatik awak punya bawah ini akan salah lah. Sebab bilangan sudah tak betul eh. Okey ya. Okey, soalan 11. Oh. Aku tunggu cikgu kejap, cikgu import gambar aja kejap. Alamak, mana dia? Soalan 11. Sorry ya, cikgu crawl kejap. Kamu tutup mata kejap. Nanti pening. 11. Okay, Adan sudah buat. Cikgu pun tak sempat semak lagi. Okay, tak apa. Tapi cikgu nak ada orang buat lah. Nanti kita tengok Adan punya jawapan aja. Eh? Okay. So, cari siapa pula? Amir. Amir? Amir? Amir boleh cakap? Okay, Amir kita buat soalan 11 ya. Soalan transformasi. Okey, Raja 6 menunjukkan 3 segitiga A, B, C, D, E, F, G, I, H di atas satu sata kartesan. Okey, transformasi A ialah pantulan pada garis Y sama dengan negatif X. So, ini adalah satu yang tak ada dalam gambar Raja kan? Garis ini. Kita akan pakai. So, kita cari dulu. Y sama dengan negatif X. Macam mana nak cari garis ini?
kelas tambahan hari itu hadir tak? Hadir. Ah, cikgu ada ajar, ada ajar ini kan? Ingat tak macam apa yang kita kena buat? Kalau persamaan itu ada SY, kita kena buat apa dulu? Apa? Apa tu je? Macam mana lukis garis ini, Y sama dengan negative X? Ke bawah. Ke bawah. Tegak ke bawah? 90. Mana garis ini? Mana garis ini dulu? Hah? Mana garis Y sama dengan negative X? Garis tegak, garis ufuk, garis condong. Garis condong. Bila garis condong, macam mana awak nak tahu di mana letaknya garis condong berkenaan? Awak kena ada apa dulu? Dua titik dulu. Kena ada dua titik dulu. Okey, titik apa you nak cuba? Dua. Okey, satu ialah dua, satu ialah? Negatif dua. Negatif dua. Okey, tak apalah ya. Kalau X sama dengan 2, Y? Y negatif 2. Kalau X negatif 2, Y? Y 2. 2. So, cikgu cari dulu tempat dia. 2 negatif 2 sini. Negatif 2, 2 sini. So, kita sambungkan. Ezen sambung dengan pembaris ya. Sekejap. Cikgu cari pembaris saya. Sambung dengan pembaris dan panjangkan. Sebab kita tak tahu nanti kita nak pakai sampai berapa mana. So, kita panjangkan saja. Daripada nanti tak cukup nak pergi tambah lagi. So, ini garis dia. Sorry. Ini garis dia. Bila nak pakai, itu pening kemudian. Sekarang jangan fikir dia dulu. Okay, so ini titik dia. Okay. Lepas itu, kita ada lagi transformasi 3 negatif 2 itu tak ada apa. Okey, nyatakan koordinat titik koordinat image bagi titik M. Titik M di sini ya, titik M di sini di bawah gabungan transformasi RT. Kalau RT A buat dulu ke T buat dulu? Buat T dulu. Buat T dulu baru buat A. Okey ya, kita buat T. Transformasi 3 negatif 2. 3 maksudnya X, pasti X dia ke kanan. Okey, pasti X ke kanan. Kejap, cikgu lukis satu titik. Okey, so kita gerak dia ke kanan. Macam nak suruh dia. Okey, kesel lambat. Okey, ke kanan. Negatif 2 maksudnya? Dia turun ke bawah. Turun ke bawah. Ini tempat dia. Okay, ini tempat dia. So, walaupun soalan bukan jawab, bukan tanya tempat ini, tapi cikgu galakkan kamu brok di sini, kemudian namakan titik itu. Apakah titik itu? M-bar. Apakah koordinat titik ini? 15. 1. Negatif 5. Okay, betul-betul. Tak ada luangan tulis pula. So, 1 negatif 5. Okay, lepas tu, kita dalam awak punya raja kamu, kamu wrote titik itu dan kamu tulis. Sebab kadang-kadang bila ini salah, dia akan tengok titik dalam graf. So, kita boleh dapat markah lagi ya. Okay, lepas tu kita buat A. Pantulan pada garis Y sama dengan negatif X. Iaitu garis ini. So, cikgu tak dapat pusingkan gambar raja ini. Kejap. Cikgu fikir cikgu macam nak pusingkan dia. Okay. Kejap. Ini untuk, sebab benda ni condong eh. Bila dia condong, kamu sangat susah. Okay. Kejap. Bila benda ini adalah condong, kalau kamu sangat susah nak tengok, so apa yang awak buat ialah, cikgu cari tempat.
benda ini bila condong kita sangat susah nak buat pantulan. So apa yang awak buat, awak pusingkan kertas awak. Okay. Tadi saya panggil siapa? Amir, you suka kiri kanan atas bawah? Bila you buat pantulan, mana satu you lebih selesa? Kanan ada cik. Kiri kanan punya. So kalau kiri kanan punya, awak pusinglah awak punya kertas sehingga dia dalam keadaan macam ini. Dalam keadaan tegak. Okay. So di sini inilah cara awak bilang. Inilah cara awak bilang. Awak kena bilang dia dalam keadaan 90 darjah tau. So berapa ini, maka berapalah ke sini. Cukup. Oh. Berapa petak? Dua. Juru lah. Dua pepenjuru. So kita pun buat dua pepenjuru. So ini tempat dia. Boleh? Boleh. Baca koordinat dulu sebab cikgu tak boleh pusing. Koordinat. Satu. Lima negatif satu. Boleh eh? So itu cara kamu buat dalam exam nanti kalau melibatkan garis condong. Nak terus lukis condong sini agak suka untuk kamu. Tapi kalau siapa mampu tak apalah. Untuk siapa yang tak mampu, so awak buat macam tadi, pusing awak punya kertas. Okay, pusing awak punya kertas, awak dapat titik ini. Lebih senang daripada anak terus buat di sini. Sebab terus buat di sini, kadang-kadang awak akan jalan ke macam ni. Atau awak jalan sengit. So susah untuk awak dapat 5 negatif 1. Pusing kertas, tak ada masalah. So ini ialah 5 negatif 1. So apa jawapan untuk itu 5 negatif 1. Tengok ada punya. Sorry ya, cikgu nak jalan. Ada punya. So itu eh. So mula-mula 1 negatif 5. Lepas tu 5 negatif 1. So kalau siapa tak dapat 5 negatif 1. Kalau awak dapat 1 5 pun awak boleh dapat 1 mark. Kita tengok sini sekejap. Ya. Okay. Kalau cikgu nampak ini 1 mark. Kalau cikgu nampak ini terus cikgu bagi 2 markah lah. Kalau hanya nampak 1 negatif 5 tapi tak nampak ini, cikgu bagi 1 mark. Kalau nampak 5 negatif 1, terus cikgu bagi 2 markah. So itu kebaikannya, cuba buat ini, baru buat yang kedua. In case kita salah, kita ada satu lagi. Okay, B, G, H, I. Okay, kita balik kepada gambar raja. Mana gambar raja? Okay. GHI ialah image bagi ABC. So bila baca soalan ini pentingnya awak kena tahu siapa objek, siapa image. Nanti jangan salah arah dia. So GHI ialah image. Sini image bagi ABC. So ini objek. Okay, di bawah gabungan transformasi WV. Okay, yeah. WV maksudnya W dulu ke V dulu? Okey, Amir tambahlah. V dulu dia je. V dulu. Dan kalau kamu tengok soalan ini, dia ada dua gambar raja. Dia ada satu lagi tengah-tengah. So kamu fahamlah. Ini pergi ini V. Ini pergi ini W. Kalau soalan ini tidak ada segitiga kecil ini, lagi susah sebenarnya. Awak kena bayangkan di tengah-tengah di mana. Tapi yang ini dia bagi. So awak akan faham. Ini pergi ini, ini pergi ini. Okey eh? Kami kita sambung eh. Di sini ada perbezaan saiz tak? Hah? Ada. Ada. Yang mana satu ada perbezaan saiz? V. V. So kita sangat tahu, sangat pastilah transformasi V ialah apa? Transformasi saiz. Taran. Okay. So pasti adalah pembesaran. Walaupun benda itu jadi lebih kecil eh. Nama dia tetap pembesaran. Okay. Faktor skala dia. Kalau kecil mesti satu per. Tak semestinya satu per. Tapi mesti ada pecahan. Berapa dia dikecilkan? Eloknya kita bilang daripada sisi mana? Sisi yang mendata. Mendata iaitu AB pergi DC. AB berapa petak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 petak jadi 3 petak. So untuk skala? 1 per 3. 1 per 3. Ada negatif tak? Tak ada. Okay. Ada tak ada? Sekarang kita lukis dululah untuk siapa yang tak tahu eh. Sebab nak tahu ada negatif tak ada negatif, kita kena tahu pusat di mana. Okay. Tapi ada orang cikgu tengok, saya tahu cikgu dia arah yang sama. Pulanglah kepada awak eh.
So macam mana tahu dia punya titik tengah? Titik tengah pusat pembesaran? Sambung pucuk apa dengan pucuk apa? Sambungkan pucuk A ke? A kepada siapa? A kepada D. A kepada D. Okey, cikgu sambung. Okey, A kepada D. Okey, satu lagi. C ke F. C ke M. Kejap. C ke M. C ke F. F. Okay, di mana tempat dia bertemu? 6-1. Okey, kita boleh nampak dia bertemu di 6-1. Sini ya. Okey. So kita tahu pusat dia 6-1 dan sangat pastilah sebab dia arah yang sama, memang positif. So cikgu cek jawapan dulu lah. Pembesaran faktor skala 1/3. V ya, V. Okey, pembesaran 6-1 faktor skala 1/3. Betul lah. Okey, betul. Okey ya. So W, kamu rasa ialah apa? Putaran. Putaran, okey. So cikgu mungkin ambil gambar aja ini sekali lagi lah. Sebab saya tak boleh conteng lah. So dapat W eh. Kejap lah. Kejap cikgu conteng di mana. Gagap. Okey, cikgu ambil gambar aja itu semula eh. Okey, sebab kita nak tumpukan dua ini eh. Tumpukan dua ini. Okey, so tadi kita tahu ialah putaran. Alamak. Okey, putaran. Okey. Okey, macam ni ya. Kejap. Putaran. Okey, ini dia. So, nak jadi itu kamu rasa pusing ikut jam ke lawan jam? Lawan jam. Macam ini kan? Okey, betul. Lawan jam 90 darjah eh. Okey, 90 darjah lawan arah jam. Okey, ingat arah kena tulis ya, tak boleh lawan jam saja eh. Okey. So, kamu akan nampakkan serupa. Serupa kan? Eh? Okey, pusat di mana? Pusat di... Kenapa? Awak rasa di mana? 2. 2? 6. 6, 2. 2 di tempat ini. Main tembak aja ke? Apa garis? Garis. Yang buat garis itu eh. So, okay. I pergi. Okay, 90 tajam. 90 tajam. 3, 4. Betul lah itu tempat dia. 6, 2. Eh. Pusat kita 6-2. Okey, cikgu tengok jawapan ya. Putaran 90 darjah lawan arah jam 6-2. Okey, betul. Okey. So lepas itu cikgu tanya luas segitiga GHI. Mana dia? Okey, GHI ini adalah 32. Ini 32. CM persegi. Cikgu tanya luas ABC. Cikgu tanya ini. Sekarang, okey. Apa yang kamu tahu tentang luas segitiga DEF dengan GHI? Amir kan tadi. Okey, Amir sambung. Dua segitiga ini, apa yang kamu tahu tentang luas dia? Luas dengan GHI. Luas sama dengan atau skala kuasa 2 darab luas objek. Okay. Tapi masalahnya kita pembesaran di sini. Pembesaran ialah
segitiga pertama pergi segitiga kedua baru pembesaran. Sekarang dia bagi kita segitiga ketiga. Apa hubungan segitiga ketiga dengan segitiga kedua dulu? Dia punya luas. Sama. Sama. Kamu ingat ya, transformasi yang lain. Translasi, putaran dan pantulan. Luas tak pernah ubah. So, kalau ini 32, sebelum dia putar pun 32. Ha, sekarang baru pakai rumus yang awak cakap itu. Apa rumus tu? Ada dalam senarai rumus kalau tak ingat. Luas apa dulu? Luas? Luas imej. Okay, luas imej sama dengan? Faktor skala kuasa 2. Faktor skala? Kuasa 2. Kuasa 2. Kemudian baru luas objek. So tadi kita punya K 1 per 3 kan? Okay, 32 itu luas objek ke luas imej? Luas imej. Imej. So kita nak cari luas objek. So awak boleh sikak-kalik pun. Okay, cikgu tengok ada punya jawapannya. Okay, betulah ya. Luas imej sama dengan faktor skala kuasa 2 kali luas objek. So sikak-kalik dapat 288. Okay, betul? Ini formula dia, ini jawapan dia. Sentimeter persegi. Dia bagi kita, okey ya. Dia bagi kita 32 cm persegi. Maka ABC pun sepatutnya sentimeter persegi lah eh. Kalau nak tulis unit, pastikan unit betul lah. Kalau tak nak, tak apa. Kalau nak tulis, mesti betul. Okey, ada apa nak tanya tentang soalan penjemaan? So kalau kamu tengok, penjemaan punya sebenarnya tak susah. Yang khasnya kalau dikeluar dalam kertas tu. Dia pusing antara itu saja. Okey. Kejap. Aku pergi kepada soalan 12. Adam seorang saja kalau tak silap. Adam seorang saja. Okey. Nanti. Cikgu ambil gambar saja dulu. Ya, tunggu kejap lah. Sebab semalam saya ku ingat nak settle dulu. Tapi semalam seorang pun dah upload. Nak settle dulu tak boleh. Okay, ini gambar raja dia. Cikgu buat kecil aje lah di tepi ya. Okay, ini gambar raja dia. Okay, soalan. Okay, kita enlarge tengok dulu lah. Alah. Okay. Baca soalan ya, supaya kita tak ada salah faham. Okey, anda tidak benarkah menggunakan kertas graf untuk menjawab soalan ini. Garis pada garis padu harus untuk garis penaan mesti ditunjukkan. Maksudnya awak perlu ada benda-benda inilah. Benda-benda ini perlu ditunjukkan, wajib. Sebab arahan soalan itu, benda-benda ini perlu ditunjukkan. Yang harus ini. Okey. Anda mesti menggunakan pensel BB2B. Okey. Okey. Raja 7 menunjukkan, okey, tengok balik gambar raja, merupakan gabungan dua buah prisma dekat masing-masing dengan tapak segi empat tepat ABCD. So ABCD ini adalah segi empat tepat. Okey. Walaupun gambar raja tak berapa nampak segi empat tepat, tapi ikut aja. Dia cakap segi empat tepat, segi empat tepat, ya. Eh? Okey, segi tiga ATS. ATS adalah terletak pada strata mengufur. Okay, segi empat tepat, mana pula? BCKJ. BCKJ. Pemukang ini adalah strata condong. Okay, kita nampak macam strata condong. Okay. Segi empat tepat FGME. FGME bagi atas. Dan HJKL yang ini adalah strata mengufut. Ini saja condong, ini ufut, ini ufut. Kalau dia ufut maksudnya kita lihat dari atas memang kita nampak saiz betul-betul lah. Kalau condong kita lihat dari atas ataupun kita lihat dari tepi, dia ada sisi yang kita nampak sebahagian. Bukan sebahagian, bukan ukuran yang sebenar. Okay, lepas tu apa lagi?
Okay. Tapi AF. So mesti macam cikgu baca soalan walaupun sudah ada gambar raja. Tapi AF iaitu tepi ini. HG, HG ini. GT. GT. Okay, GT sini. Dan RS adalah tegak. So ini semua garis tegak. Okay, lepas tu AS. AS. A pergi S. Sama dengan P pergi R. 4 cm. So kalau kamu tengok di sini sebenarnya ada satu maklumat tak nampak dengan jelas. Iaitu panjang ini. Panjang ini adalah 4. Okay, adalah 4. Tak diberi dengan jelas ya. So, mesti baca soalan. Kalau tidak, awak kan tinggal satu maklumat inilah. Okay. Lepas tu, dia suruh awak lukis sudah. Satu arah tepang ini, satu arah tepi ini. So, cikgu setakat semak jawapan aja lah. Ukuran cikgu tak dapat checking. Sebab benda ini dalam diagram. So, cikgu kecilkan. Yang dia bagi, yang dia bagi ialah ini ya, yang dia bagi ialah ini. So satu lihat yang dia bagi ialah plan kan dari atas. Okay. Yang ini pergi X, yang ini pergi Y, betul. Okay. So kalau kamu tengok secara aniaya sini naik atas, sini atas. So 1 2 3 4 5. Mesti ada 5 garis apa tadi dipanggil apa? Garis padu harus 5 garis ke atas. Dan 5 garis ke atas pergi atas mesti ada sesuatu. Di sini cikgu nampak adalah benda-benda dia. Okey, ini secara amnya ditolong kita. Kemudian pergi ke sini, kalau kamu tengok 1 2 3. Mesti ada 3 garis harus. Cikgu rasa something di sini hilang. Ada? Garis ini tak digunakan langsung. Ada? Ada masih ada? Ah, boleh. Jadi, walaupun cikgu tak checking lagi ke gambar raja awak, tapi cikgu tahu garis ini something wrong. Sebab awak punya gambar raja itu tak nampak garis itu. Tak nampak garis itu, kegunaan garis tersebut. Boleh ya? Nanti kita baru tengok eh. Okey, lepas itu dua gambar raja ini kamu tengoklah mana satu awak lebih pastilah. Katakan sebab nampak ini yang lebih elok, cikgu tengok ini. So, awak lukislah. Ini 2 cm, ini 3 cm. Naik atas, turun. Betul lah gambar raja ini betul. Okay, so lepas tu gambar raja ini so betul, cikgu akan pergi ke sini juga. So ada satu garis, dua garis, tiga garis. Nampak macam okay. Sebab cikgu ada nampak tiga garis. Ini yang tak ada. So ada. Apa yang kena tambah di situ? Garis RS. Garis RS. Dan garis itu garis penuh ke garis putus? Putus-putus. Okay, boleh? Nah, itu kegunaannya kenapa kita lukis di sini sebenarnya. Sorry ya, tangan saya. Kacau-kacau. Boleh macam ini. Nanti awak pening. Ini ya. So sepatutnya ada satu garis di sini. Dan garis itu lama sengit. Okay. Garis garis itu garis putus. So sini sepatutnya ada satu garis putus. Okey, yang lain tu kali penuh betul tak? Okey, yang lain tu okeylah. Ini saja miss. Eh, yang garis ini miss, awak kalau tak silap saya awak hilang dua markah. Eh, garis putus sangat penting bila lukis gambar raja ini. Kalau hilang saja garis putus, sangat banyak markah akan hilang. Eh, boleh ya? Itu soalan 12. So itu dia bila kamu lukis benda ini dalam gambar raja ini. Boleh. Saya tahu awak GKT awak lagi pandai nak lukis benda ini. Tapi lepas awak lukis,
awak buat garis betul tengok ada tak benda tertinggal. Sebab kita selalu akan miss garis yang terlindung di belakang tu. So something, sesuatu ada di situ. Cuba fikir. Okay, fikir sebenarnya tahu kan? Okay, ini soalan 12. Okay, soalan 13. Cikgu suruh awak lengkapkan jadual saja. Sempadan atas. So, okay. Cikgu checking saja lah ya. Sempadan atas betul. Kekerapan rumpukan Z itulah. Kosong. Okay, cikgu checking saja lah ya. 05198. Okay, betul. Okay, lepas itu cikgu suruh kamu lukis ogive. So ogive pakai sempadan atas dan kekerapan rumpukan ya. Cikgu check kejap. So titik pertama 0 5 19 38 61 77 86 90 betul. Sambung dengan freehand dan kali ini tak payah ikat sebab dia memang sudah dalam keadaan ikat. Okay, so bawah ini kita pakai sempadan atas. So 49.5 yang last itu mesti 84.5. Titik terakhir mesti 84.5. Okay. Okay. Sini kejap. Sini. Kalau nak tulis dengan cantik, awak tulis 49. Ayah mana? Mana pergi ya? Oh sini. Sebenarnya bukan buat stroke. Awak tulis kosong di sini. Maksudnya kosong untuk pasi Y. 14.9.5 ini untuk pasi X. Mana? Orang baca macam ini. Ini bawah. Ini baca atas. Bukan kosong stroke. Boleh ya? Tapi itu minor lah. Tak tolak makan punya. Jangan risau. So, ogive, okay, penuh. Okay, lepas itu soalan tanya julat antara kuartai. Kalau julat antara kuartai, kita perlu tahu kuartai ketiga dengan kuartai pertama. Jangan penulisan awak. Mana pergi? Okay. So, semua ada 90. Kuartai pertama kali 1/4. Ini hanya tahu kedudukan. Lepas tu baca daripada graf. Ini kedudukan. Kemudian ini baru jawapan. Cikgu kena check ya. 22.5, 67.5. Ini 71, ini 6. Ini kita akan semak berdasarkan graf masing-masingnya. So, 22.5 turun. Kamu tadi kata 60.5. Boleh. 67.5 turun awak kata 71. Betul. Okey, betul eh. So dua nilai itu betul. Ini betul. Lepas tu awak tolak. Ingat eh, bukan kedudukan tolak tapi ambil jawapan daripada graf itu baru tolak. Okey. Then percentage ke 35. So sekali lagi kita perlu tahu dulu kedudukan. So kamu dapat 31.5 kedudukan dia. Lepas tu kita buat macam tadi lah. 31.5 turun baca. Ini 62.5 tambah sikit. 62.75. Okay, betul. Boleh ya? So ini perfect. Okay, tapi ada seorang lagi. Cikgu kena check. Sorry ya Faris, aku cek kejap. Orang lain tunggu kejap. Kosong di 0519917786. Okay, betul. Okay, cikgu nak baca bawah kan. Faris, kalau boleh kosong tulis bawah sikit. Macam ni. Bawah sikit. Tapi minor lah, itu tak ada apa. You punya grid sangat blur. Sekejap. 5, 19. Lebih kurang sebab you punya grid cikgu tak nampak.
Cikgu tak nampak sebenarnya. Betul ke dua petak daripada 40? Faris, betul ke? Sebab tak nampak klik sudah. Faris sudah jadi. Ya. 61, satu petak ke atas, betul? Okey, 73 petak turun daripada 80. Tiga turun daripada 80. 86, satu petak daripada garis sini. Tak sentuh kan? Okey, 90. Saya sebab cikgu tak nampak. Dah. Ini 2.5 petak daripada 70, betul? 2.5 petak. Ya, 2.5 petak. Okey. Betul. Yang ini 2.5 petak ke atas, betul? Haa. Betul kan? Okey, so ini 2 petak, betul? Cikgu tak ada 2 petak kan? So 2 petak sepatutnya 60.5. Haa, 60.5. Itu 70.5. Dua petak lah ya? Haa, dua petak. Okey, kalau dua petak 70.5 betul. Okey, yang tadi tadi ialah tak ingat sudah. Itu P25. Okey, 35 ni 25. 35 tadi kita kira berapa lah? Kira berapa tak ingat lah. Kita dapat tengah-tengah. Tak apa, tengah-tengah. Okey. 31.5 eh. Sekejap. 31.5. Persentasenya berapa? Persentas 35 berapa? Ia terus kira 35 ke? Bukan. Sebab saya dapat tengah-tengah antara 63.5 dengan 64. Saya tambah patut bahagi 2. Bukan. Sekarang masalahnya persentas 35. Bukan pada tempat 35. Bukan eh? Persentas 35 sebab apa juga baru 90. So kamu kena kira 35% daripada 90. Boleh? Oh, belum. Masih tak dia. Bukan terus pada 35. 35% daripada 90. So yang dapat tadi 35 eh. Yang dapat 31.5. Kamu silap di sini. Kan tempat ini ada. Sepatutnya 31.5. Okey ya? Katakan awak buat betul kan? Katakan awak buat betul. Kalau sini, berapa petak daripada 64.5? Kita dapat antara petak yang ke yang terakhir dengan second last. Oh, macam ni. Macam ni. Macam ni kan? Macam tu. Okey. Maksudnya di antara 64 dengan 35. So you buat atas bawah ke you buat? Okey. Kalau bukan sebab you baca 35 itu salah, kaedah ini betul lah. Kita cuma ambil tengah-tengah je tapak dia. Tapi masalahnya baca ini lah. Boleh ya? Boleh. Ya. Itu soalan belah. Okay, orang lain tengok aje lah sebab kamu tak bagi saya jawapan. Dua orang aje bagi saya jawapan. Ini Faris punya sudah kan? Orang. Okay. 14. Okay. Restoran Anida buat promosi jualan makanan. Tawarkan dua jenis makanan. Satu nasi dagang, satu nasi ayam. Dia ada jawab kat siapa X, siapa Y. Oh ada. Nasi S ialah bilangan set nasi dagang. Ini kita tak boleh tukar sebab dia yang bagi. Y ialah bilangan set ataupun bilangan lah ya. Nasi minyak. Okey. Dia tawarkan S. Okey. Okay. Harga bagi satu set nasi dagang ini RM15, ini RM10. Okey, syarat dia. Jumlah bilangan hidangan makanan. So, bilangan maksudnya S tambah Y. Okey, S tambah Y betul. Selebih-lebihnya simbol ini betul. So, simbol ini awak kena hafal.
Kalau salah, salahlah. Okay, bilangan set nasi minyak. Set nasi minyak Y. Okay, Y sekurang-kurangnya, simbol ini betul. Dua kali dua darab. Okay, betul. Direct translate aja. Okay, jumlah jualan. So, 15X, 10Y. Betul. Minimum. So, kalau minimum, simbol ini betul. 600, betul. Okay. Aku tak percek. Aku salah tengok. Okay, betul. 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 Okay, sekarang cikgu minta awak lukiskan graf. Skala dia 2 cm kepada 10 set. So memang okay, memang 10, 20, 30 aja kecil kan. Okay. So 10, 20 ikut arahan dia lah. So kita ada ketaksamaan. Garis pertama cikgu akan cek 60, 60. Okay, betul. Awak boleh put titik lain. Tapi cikgu akan pastikan garis awak lalu 60, 60. Garis kedua yang cikgu akan cek ialah 00 dan 30-60. 30-60. Betul. Okay. Walaupun tengok kan, Adam bukan pakai 30-60. Dia pakai mana titik? Dia pakai jauh depan atas tu. Tapi tak apa. Okay. Tak apa. Sebab kalau asalkan titik yang awak kira itu betul, awak garis memang akan dapat benda yang saya nak. Okey, yang ini cikgu akan cek pintasan Y 60. Kemudian kita akan cek lagi 60-40. 60-40. Okey, betul. Ini ada tiga garis cikgu akan cek. Tengok ini. Cikgu akan cek 40 walaupun ada plot di sini. Okay. Lari sikit tak apa. Jangan jauh sangat. So, rantaunya. Sini simbol lebih kecil sebelah bawah. Itu lebih besar sebelah atas. Yang ini lebih besar sebelah atas. So, inilah kawasan dia. Betul. Okay. So, rantau pun betul. Kecilnya rantau ini. Apa lagi? Habis ya? Tak ada C. A, B aja. So, itu saja. Okay, so betul lah. Okay, kita pergi kepada soalan 15. Soalan 15. Kamu baca kertas sendiri ya. Pada tahun 2022, Encik Ramli dan isterinya dapat gaji tahunan masing-masing RM60,000, RM50,000. Okay, dia lepas tu nak kira bersama ya. Okay, dia nak bersama. So bila kita punya pendapatan, kita akan jumlahkan dua-dua orang punya gaji lah. Okay. Kemudian mereka derma RM400 setiap orang. So kalau seorang 400, dua orang 800 lah. Itu dikecualikan cukai. Kemudian di bawah jumlah pelepasan yang layak dituntut oleh dua-dua orang 28500. Okey, di sini. So inilah pendapatan pencukai. Okey, betul. Ini sebab dia buat bersama eh. Okey. Lepas tu gunakan jadual kadar cukai, hitungkan yang perlu dibayar. So 80500 kita kena ambil baris terakhir lah. Kamu tengok kertas sendiri ya. Baris terakhir 4600 wajib sudah. Yang lain tu berapa? Kita tolak. So yang lain tu ada 10700 ya. Okay. Itu kena kira 21%. So dapat 2247 betul. So jumlah inilah cukai yang perlu dibayar. Okay, tapi kita jangan lupa kita ada lagi pelepasan semua tu kan. So kira cukai pendapatan taksiran bersama yang perlu dibayar. So inilah ya 68,47. Okay, tak ada masalah. Okay, B. Adakah mereka perlu buat bayaran paki cukai pendapatan kepada LHDN? Terangkan. Adakah dia perlu bayar? Nanti PCB dia berapa? Okay, mereka ada PCB 290-230. So, ini PCB dua-dua orang dan ini ialah bulanan. So, kita kena darat 12. Okay, darat 12. So, jumlah ini ada tak kira. Tapi
Bila dia tolak dengan cukai, masih lagi ada extra. 607. So nanti dia ada cakap ke? Tak ada. Dan dia pun tak dapat rebate 350 kan? Okay, tak sampai. Okay. So betul lah. Eh? So dia perlu, dia bayar tak cukup lagi. Tak cukup 607. So dia perlu bayar lagi. Eh? Dan berapa dia kena bayar? RM607. Boleh, eh? Kalau negatif, maksudnya LHSDM perlu bayar kepada dia. Sebab sudah bayar lebih. Tapi kalau positif, maksudnya kita kena bayar kepada LHSDM. Ada apa nak tanya tentang cukai? Kita dah, eh? Akhirnya, bahagian terakhir sudah. Okey, Encik Fakam merupakan seorang pengusaha makanan sejuk beku. Okey. Dia jual donat dengan kalipat. Tuliskan nisbah bilangan donat dengan kalipat. So, 150, 120, kemudian ringkaskan. Dan untuk sesiapa ya yang tidak erti ringkaskan, kamu boleh tekan kalkulator macam ini. Aku tekan bahagi. Nisbah kan selalu dikaitkan dengan bahagi. So, dia akan bagi kamu jawapan 5/4. So, tulis baliklah dalam bentuk koordinat. Eh, awak kena bagi dalam bentuk yang paling ringkas, ya. 5/4. Itu untuk siapa tak erti ringkas. Kalau boleh ringkas, boleh teruslah tulis saja 5/4, ya. Okey. A2. Harga untuk donat dan kalipat masing-masing RM8, RM5. So jumlah jualan RM8, RM5, 150, 102 masuk aja. Ini orang buat kedai punya mesti tahu punya. Ini 3 markah bonus untuk kamu. Tak ada apa yang susah sini, tapi susah di bawah kot. Okay, B. So soalan 16, 17. Kamu jangan kata, "Alah, soalan panjang saya tak nak buat." Dia sebenarnya dia susah di situ ialah ada banyak tajuk dalam soalan itu. Dan kadang-kadang bahagian, ada bahagian yang senang. Okey, Raja 8 tunjukkan graf jarak lawan masa bagi perjalanan dia. So, sebelum cikgu sambung, jarak lawan masa, okey, macam mana kita nak tahu jarak dia? Macam mana kita nak tahu laju dia? Macam mana kita nak tahu laju burata? Macam mana kita nak tahu percutan ataupun kadar perubahan laju? Apa yang diwakili oleh garis ufuk itu? Okey. Sudah ulang kaji dalam kelas kan? Faris, macam mana tahu jarak dia? Jarak dia. Ha. Kalau graf lawan masa. Jarak lawan masa. Beza koordinat y. Ya, beza koordinat y. Kalau nak tahu laju? Kecerunan dia. Kecerunan. Laju purata? Laju purata, laju purata dia. Ha. Apa? Jarak bagi masa. Okey, betul. Percutan? Tak ada. Ya. Okay. Jarak lawan masa mungkin tak ada percutan. Apa maksud garis ufuk ini? Dia pegun, dia tak jalan. Pegun, tak jalan, rehat. Ini yang kita tengok saja soalan gerak, ini pakai apa? Graf gerakan. Bila nanti buat jarak lawan masa, go through dulu. Ini benda mesti ada. Okey, lepas tu baru kita nak jawab. So, cikgu tanya apa henti? Maksudnya garis ini. Cikgu tanya tempo masa. Ini ada saja jawab kan? Faris sambung. Tempo masa garis ini? 20 tolak 8. Okay. So, itulah dapat 12. Unit, itu dia lah kalau minit. Macam cikgu kata eh. Kalau dia wajib kita tukar dalam minit. So, kalau sini jam, awak kena tukar unit lah. Kalau memang minit, tak apalah. Okay, ini nak masa dalam minit. Kalau laju burata. So tadi kita kata laju burata ialah jarak bahagi masa kan? Okey, jarak kita 50. 50 sebab 15 sini kosong, sini 15. So sini 35. Ada apa terus cakap 50 boleh. Tapi bahagi ada naik turun. Kalau naik turun tak boleh. Okay, so jarak kita 50. Masa yang digunakan unit betul? Kilometer, dia bagi kita kilometer per jam. Kita bila buat, okay, jarak ialah 50 kan? Okay,
So kita tak boleh tulis T sebab masa kena dalam jam. T minit berapa jam? Minit tukar kepada jam? Bahagi 60. T bahagi 60. Baru dia sama dengan 75. Okay. So betul tak? Itu dia. 75, 50 bagi T bagi 60. Ini semua di bawah. Lepas tu awak boleh shoot calculate. Shoot calculate pun tak apa. So dapat jawapan 40 minit. Soalan nak minit ke nak jam? Ya, dia memang nak minit. So 40 minit. Okay. So tak susah kan? Kita check . Okay, betul. 60 minit. Okay, C. Ini menunjukkan bilangan kalipat yang ditempa oleh pelanggan injek fakal. Okay, cari mean. Cari mean. Okay, formula yang ada F ke tak ada F digunakan. Sasha? Mean ada dua formula kan? Satu ialah ini. Ialah ini dalam senarai rumus. Mana satu nak pakai untuk soalan ini? Atas. Atas ke bawah? Atas. Okay, atas macam nak buat? By 10 tambah. Okay, 10 tambah 22 tambah 9. Tapi tak payah buat di suatu pagi. Tak ada pemboleh ubah di situ pun tak payah buat. Okay, buat pun kadang dapat 17.8 lah. Okay, hitung sisihan piawai. So sama jugalah bila kita nak cari sisihan piawai, kita pun akan cari formula yang tidak ada F. So formula dia ialah kalau sisihan piawai ada punca kuasa 2 punya. Ini formula dia. Okay. So sekarang antara 1, 2, 3. Yang mana awak sudah ada sebenarnya? Antara 1, 2, 3. Yang mana sudah ada nilai? Tiga. Yang ketiga ini sudah ada. Okay. N berapa? N berapa? Kira. Sepuluh. Okay, yang atas itu macam nak buat? 10 kuasa 2 tambah 22 kuasa 2. Ya, itu dia lah. So, maksudnya kita tulis saja. Tak boleh terus jawapan ya, kena tulis. Okay, inilah. Okay, tambah 10 tolak ini. Tekan calculator, dapat jawapan. Cikgu cek soalan ini. Okay, so dapat ini betul. Jawapan ini betul. Okay, itu soalan tanya. Sisihan piawai. Lepas tu dia kata jika mean untuk tempahan tonak ialah 17.8, sisihan piawai ialah 3.42. So kalau kamu tengok mean sama. Tapi sisihan piawai siapa lebih besar? Ini kalipat dia. Tadi yang kita kira punya kalipat. Okey, kalipat 3.34. Kalau donat 3.42. Dia kata mana satu lebih konsisten? Yang besar konsisten ke yang kecil konsisten? Sasha? Besar konsisten ke kecil konsisten? Sisihan piawai dia. Sisihan piawai maksudnya perbezaan nilai. Kalau kita nak konsisten, perbezaan nilai sepatutnya besar ke sikit? Kecil. Okay, so siapa kecil? Kalipat ke donat? Kalipat 3.34, donat 3.42. Siapa kecil? Kalipat. Kalipat. So di sini dia tanya mana satu lebih konsisten? Kalipat lah. Dia tak minta bagi alasan kan? Okay, dia tak minta bagi alasan. Kalau dia minta bagi alasan, awak akan cakap lah sebab sisihan piawai kalipat lebih kecil daripada donat. Kalau dia tak tanya apakah alasan, tak payah ceritalah. Tapi kalau awak risau, awak cerita saja. Tapi soalan tak tanya. Okay, kalipat. So, itu saja tak susah. 16.
Habis, 16 ada lagi. Ini 17 ke 16? Oh, ada lagi D. Macam betul. D. Okey, ini menunjukkan pelan kewangan. Pekerja dia pula. Okey, ada pendapatan. Okey, soalan tanya, apakah nilai Q? Baki pendapatan. So, yang pentingnya awak tahu tanpa tolak sajalah. So, pendapatan aktif tambah pasif. Tolak simpanan dan dana. Okey, betul lah. Okey. Sebenarnya yang pengurusan kewangan itu saja awak fikir tanpa tolak aja sebenarnya. So Q, pendapatan, tolak simpanan, tolak dana. Okey, betul. Cikgu cek jawapan sekejap. Okey, 3250. Okey, betul. Okey, lepas tu aliran tunai. Yang seterusnya ialah perbelanjaan dia tetap dengan tidak tetap. Yang lain itu semua tolak kan? Yang lain itu semua tolak. Okey, ataupun awak nak grupkan baru tolak pun boleh. Okey, so dapat negatif 50. So soalan tanya, hitungkan aliran tunai iaitu negatif 50. Negatif 50. Sekarang, adakah dia menguruskan wang dengan cekap? Kalau negatif, maksudnya duit tak cukup. Duit tak cukup maksudnya tidaklah. Ha, tidak mengurus dengan cekap. Okey. Senang eh soalan 16 ni. Ada apa nak tanya? Okey, last. Okey, sorry, so pukul 5. Tunggu lagi 10 minit. Okey, raja menunjukkan satu lakaran A, B, C, D. So, kita label balik sajalah. A, B, G, H, F, E, D, C. Kali ini kamu kena ikut kedudukan dalam plan tu. Kalau tadi, tadi kita ada satu soalan kan. Dia apa tu, P, Q, R, S, T, ya, tak ingat lah. Yang itu dia tak cakap. So, kita boleh bertabur sesuka hati. Tapi yang ini, bila awak lukis plan, awak kena ikut kedudukan dia. Eh? Siapa yang lebih kurang seratus rata, siapa yang tinggi sikit, siapa yang rendah sikit, ikut dia. Okay, lepas tu dia minta awak label ikut ABCDE kan? Okay, lepas itu kamu boleh ikut jalan raya. A pergi B ada jalan. B pergi, nanti. Berdasarkan pelan lakaran pada 9A, lakarkan satu pokok yang menghubungkan semua. Okay, A pergi B ada tempat. A nak pergi G. Ni B pergi C, B pergi D pakai jalan yang sama ke berbeza macam ni ya? Tapi jalan yang sama. Lalu C dulu ke lalu D dulu? Kita nak tengok cabang ke macam mana lah. Cikgu tengok jawapan dia C, D, E, F. Ikut jalan raya yang dia lukis. H. H nak pergi G, ada jalan dia. F pergi G pun ada jalan dia kan? F pergi H. Ada jalan. Cikgu ikut dia sahajalah. Tapi sebenarnya dia punya, tapi cikgu sebenarnya question mark sebab ada jalan raya di situ. Dia punya F pergi G, G pergi H. Sini tak ada. Tapi cikgu tak berapa setuju. Sebab F sebenarnya ada jalan lain pergi H kan. Okey. Nyatakan bilangan bucu. Alamak. So kalau kita lukis lain-lain lah. Okey. Tapi sebab kalau ikut Adam pun 8. Kalau ikut soalan dia pun 8. Kalau kamu lukis dua garis, maka akan jadi bilangan tepi ke bilangan bucu. Bilangan bucu memang 8. Bucu memang 8. Hanya question mark lah. Cikgu pun tak tahu nak jawab macam mana. Kat sekolah cikgu pergi tanya cikgu Mas Liza ya. Nanti cikgu terang dalam kelas sekali lagi. Sebab bagi saya F pergi H sepatutnya ada juga. Okey. Sorry ya, ini cikgu confirm balik. Pada tahun 2015 beli sebuah rumah dengan harga RM15,000. Selepas 5 tahun dia jual rumah kepada bank dan memperolehi keuntungan 50%. Dia simpan 1/4 daripada jualan dia dengan bank. Berapa jumlah selama 5 tahun dengan kadar. So mula-mula K
kita kira keuntungan dulu. Jadi dia membeli dengan harga 15, dia jual dengan keuntungan 50%. So maksudnya dia jual dengan harga inilah, dia jual dengan harga ini. Okey, dia simpan 1/4 daripada dia, ini duit dia simpan. Okey, berapakah jumlah kalau kadar 2.5? So yang dia simpan ialah ini. Okey, so kita masuk formula PRT. Ini duit simpan, ini faedah yang dia dapat. Tapi soalan tanya jumlah simpanan, so kita tambah balik dengan duit asalnya. So betul lah. Boleh? Okay, mula-mula kita kira dulu berapa dia jual. Lepas tu kita kira berapa dia simpan. Lepas tu kita kira berapa faedah dia dapat. Kemudian kita kira balik duit simpan dengan faedah. Dua-dua eh, sumpah ini, sumpah ini, dapatlah dia. Okay. So soalan ini dia panjang step. Awak jalan one by one lah. Dan elok macam Adam eh, tulis apa dia. Okay, ini ialah keuntungan. Ini kalau boleh sebenarnya ini harga jualan dia. Ini duit simpan. Ini interest dia. Jangan sama dengan sampai A sampai Z eh. Okay, soalan C. Ini laju lawan masa punya graf pula. Okay, sama juga. Macam mana nak cari jarak. Macam mana nak cari laju. Laju purata. Perjutan. Apa yang diwakili oleh garis ufuk. Tadi siapa yang jawab? Saya sudah lupa. Okay. Zafar, macam mana nak cari jarak? Luas bawah graf. Okay. Ya, luas di bawah graf. Laju? Laju beza 4 siwa. Biasanya laju di sini, dia akan baca tanya koordinat Y saja. Dia akan tanya bila T sama dengan 10, berapa laju dia macam tu. Kalau jarak dia akan kata dalam 5 saat yang pertama, berapa jarak. So waktu tu kita tengok perbezaan. Okay, laju purata? Laju purata, tak tahu. Sama dengan tadi. Oh, 4 CY. Jarak bahagi masa. Jarak bahagi masa. Ini beza ialah apa? Macam mana dapat jarak? Okay. Cikgu kata tadi ialah tadi. Graf laju, graf jarak lawan masa. Formula sama. Tapi masalah nak dapat jarak yang dilalui berbeza. Okay. Sorry. Percutan? Percutan kecerunan. Kecerunan. Apa yang diwakili oleh garis ufuk? Laju dia sama. Malah. Laju malah, laju seragam. Dan tempat ini mungkin dia tanya tempoh masa, mungkin dia tanya apakah laju seragam tersebut. Mesti go through benda ini dulu, baru baca soalan. Okay, soalan tanya tempoh masa. Ha, tengok, bergerak dengan laju seragam. So, jawapan? Jawapan sama. Jawapan dia 50 tolak 10. Okay, 40 minit. Memang nak minit. So, okay. 40 minit. Betul? Okay. Lepas tu jumlah jarak. So jumlah jarak tadi kita kata luas di bawah graf kan. So terpulanglah, awak boleh pakai trapezium, boleh pakai segitiga tambah segi empat tambah segitiga. Cikgu ikut Adam eh. Adam buat, okay, Adam buat segitiga tambah segi empat tambah segitiga. Dia buat asingnya eh. Boleh juga, tak ada masalah. Okay, segitiga sini 10, sini 40, sini 8. Tinggi semua 30. So setengah kali 10 kali 30, 40 kali 30, setengah kali 8. Okay, betul. So dapatlah jumlah jarak yang dilalui. Sekejap, cikgu cek jawapan. Eh? Kenapa lain? Kejap, unit. Ada unit tak betul ni. Kalau ini kilometer per jam, so kita tak boleh tulis 10 sebab kita kena tukar kepada jam juga. So 10 akan jadi sepuluh minit tukar kepada jam. 1/6 jam. So ini sepatutnya 10 pagi 60, iaitu 1/6 jam. 40 akan jadi
2/3. Ah, 2/3. 8 akan jadi 2/15. 2/15. Kira balik. Ini ialah 1/6. Ini ialah 2/3. Ini ialah 2/15. Hati-hati dengan unit dia. Dapat 24.5. Okey, 24.5. Hati-hati dengan unit ni sebab dia punya ini kilometer per jam. Sini pula minit eh. Kalau kamu tengok makan dia 3 tau. Okey. Okey, last. D. Dalam perjalanan pulang ke rumah, cara singgah di pasaraya pemain memberi 2 helai baju dan 3 t-shirt dengan jumlah harga. Oh, ini soalan persamaan serentak eh. SY ni bilangan, ini Adam juga kan? SY ni bilangan ke harga, Adam? Adam, you punya SY mewakili apa? Bilangan. Bilangan ya? Bilangan. Rasanya, sekejap. Tengok. Itu sebab ni eh, bila awak buat soalan ini, cikgu galakkan kamu tulis tau. Bukan setakat tulis seluar X. T-shirt pula. Tulis juga dia bilangan ke dia harga. Dia kena efek awal. Harga. So kalau harga maksudnya nanti jawapan kita kalau dalam nombor perpuluhan pun kita tak risaulah. Kalau dalam okay, dapat nombor perpuluhan pun boleh, dapat integer pun boleh. Kalau bilangan mesti integer. Okay. So okay, dia beli 2 seluar dan 3 t-shirt. 2 seluar, 3 t-shirt. So 2X, 3Y. Okay, 2X, 3Y ialah 1.45. Okay, dalam pengiraan tu, tak payah 2 tempat perpuluhan pun tak apa. Okay, jawapan saja. Sebab kadang tulis tanya perpuluhan awak sendiri yang pening. Okay, burata harga. Burata harga, maksudnya kita jumlahkan 2 harga bagi 2 kan. So S tanpa Y bagi 2. Okey, ialah RM32.40. Okey, betul. So, tingkat kerja, dia suruh kira harga. So, di sini dia tak kata nak pakai kaedah matriks atau apa-apa, suka hati awak lah. So, boleh buat persamaan serentak, kaedah ganti pun boleh, kaedah hapus pun boleh, dan buat kaedah matriks pun boleh. Tapi kalau kaedah matriks, per 2 tu kena bawa ke sini lah. So, cikgu check-in saja. X sama dengan, ini datang dari mana? Datang dari 2 eh. Ya, dari 2. Okey, mula-mula darat 2 dulu kan. 6, 4, 5, okey. Lepas tu ganti masuk. Lepas tu sheet calculate, sheet calculate. Cikgu check jawapan aja lah. So ini belak 15, ini 50. Dan ditulis keluar apa yang diwakili oleh X dan Y. So S awak ialah harga seluar. Okey. Y awak ialah harga t-shirt. Okey. So itulah dia. Okey, kejap lah.